jom. Kita nak review Puding Raja by R.D. Gunsu. Allahumma barik lana fi ma tidak azab benar. Okey. Hey. Rasa dia punya telur dia tu. Ambil telur ni. Hey, hold your Pringles. Tapi sejuk. Tapi tak sejuk. Oh, hold your Pringles. Oh, sedapnya ah. Ah. Memang ada ah. Bye bye. Bye. Abang Ardi Gunsu. Abang, okey. Yang betul tali tu apa? Tali tu telur. Oh, telur kuning. Oh. Okey. Kerana saya pernah membuat Puding Raja. So ini kelas dia A3A. Okey, best, sedap. Ah, eh korang. Kanak-kanak main kat sana je boleh tak? Indah. Nak tak kita je kita je. Hey, baby. Kita je. Baby tua. Hi. Kita orang dari OBBT Familia and RBBT Royalty Puding Raja Ardi Gunsu Best.